Sabria. Assalamualaikum. Okay. Tak, biar dekat, biar dekat, biar dekat. Cepat naik. Yoh. Jom, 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 biar dekat, biar dekat, biar dekat. Woo, gambar. Ngeri apa ya? Ngeri ya. Okey. Boy ni tak gumpau ah. Okey, dia belah pok ah. Gasak. Tunggu balik, tunggu balik. Lambat ah, ikan nak sampai. Mai. Dah, aku rekod balik. Sali. Aku rekod apa? Wish. Sound. Wah, ni dah sini dah. Kembali, kembali, kembali. Tempoh. Kali gesak, kali gesak. Melikin. Oi, tariknya. Oh, GT. Main. Bali, main. Lia. Beli. Solid. Ini tali apa? Tali yang? Tali ku. Tali gesok. Tali siapa ni? Tali ku lah. Tali ku. Sangkut dah ni. Sangkut dah ni. Ini sangkut kan tu. Sebab. Ambil kail. Alah pegang lah. Ambil kail lah. Ambil kanan. Ada kata tak? Buka. Sekejap takut jatuh. Ha. Dia cakap boleh ni kan nak? Bisa tak sakit kan? Kau pergi tak nak dulu. Tak kan lah? Mampu kan. Ya itu. Ini. Itu apa? Thank you.
Apa kawan? Tanjung cari kuat. Aduh, tak jumpa tak. Adik. Saya go send video ikan. Kau orang GoPro. Kalau tak mau send, pay dengan handphone. Ada app. Ada app tak? Ada app GoPro. Pagi lah. Cakap pun lambat. Sifu kita gasak. Ganji. Ketuk je no. Tak tahu lah. Manis-manis kan? Okay, Ro. Abang gasak, abang gasak, abang gasak. Ni bolu ah. Ada lagi bang? Ha? Aku buat satu ni lah. Orang buat sendiri ya? Aku buat sendiri. Tengok. Tengok tu dia orang malu aku. Gasak, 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 gasak. Ini kena, ini kena. Ebek, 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 ebek. Ebek, ebek, ebek. Oh, ebek. Hei, tangan mak hari ni. Hei, Rie. Oh, biar, biar, jangan kunci-kunci. Ha? Tunggak sangat. Ebek, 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 ebek. Hehehe. Kalau aku tak tok, tok. Apa dia? Kalau aku tak pukul lagi. Oh, lucut. Astagfirullahaladzim. Aku mahu nak ambil gambar. Tak apa, video dah, video dah. Lembu. Suwe. Play up, play up. Toyol sungguh. Cepat. Apa dia? Rasa. Kenny sorry berhasil. Alhamdulillah. Jamit. Oh.